Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila halaqah fatawa islamiyah soal wa jawab. Alhamdulillah, terlebih dulu kita ucapkan terima kasih, ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana masih diberi peluang untuk kita mendalami ilmu agama, mendalami tentang perspektif Islam, tentang ajaran Islam dalam hal ehwal seharian kita. Di kali ini saya ingin kemukakan satu isu yang dianggapkan sebagai isu semasa kontemporer, yang mana tentang fatwa-fatwa ataupun hukum ataupun qadiyah muasarah, isu fiqh semasa, iaitu tentang hukum pemindahan organ babi, organ khinzir kepada manusia. Dan dikatakan hukum naqli qalbi khinzir ila insan. Di sana ada beberapa fatwa-fatwa yang diutarakan, di antaranya fatwa lajnah fatwa Al-Azhar Al-Elektroniyah dan fatwa Syekh As-Sadiq Al-Girbani, seorang mufti dari Libya, dan fatwa Syekh Sulaiman Ar-Ruhaili adalah di antara pensyarah Universiti Islam Madinah dan ulama-ulama Saudi, dan menjadi satu kenyataan bagi kita sekarang bahwasanya tentang hukum dan fatwa ini ulama berbeza pendapat kepada dua aliran, dua pendapat. Pendapat pertama iaitu pendapat Syekh Sulaiman Ar-Ruhaili mengatakan la yajuz, tidak boleh. Mana tidak boleh kita melakukan pemindahan ataupun pemindahan organ khinzir kepada tubuh manusia. Mereka berdalil dengan dalil yang mana Nabi SAW bersabda, innallaha lam yaj'al shifa'akum fima harrama alaikum. Allah Ta'ala tidak akan menjadikan ubat ataupun penawar untuk apa yang telah menjadi benda yang haram ke atas kamu. Ini adalah pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua iaitu pendapat ulama, sebahagian ulama di antaranya lajnah fatwa Azhar dan juga kebanyakan ulama kontemporer, ulama semasa. Di antaranya satu artikel yang saya akan baca pada hari ini iaitu tentang hukum ini, yang mengatakan hukum naqli qalbil khinzir ila insan, hukum pemindahan organ khinzir babi kepada tubuh manusia. Zahaba jam'un minal fuqaha ila anna al-muharram minal khinzir huwa lahmuhu faqat. Itu di antara apa yang telah disuarakan oleh pendapat ulama. Sebahagian ulama mereka menganggapkan yang diharamkan yang berkenaan dengan babi itu hanya daging sahaja. Maknanya jusuk-jusuk lain daripada daging, tak kiralah amaran jantung ataupun buah pinggang ataupun apa, semuanya itu tak termasuk dalam daging. Dan kulit apa sebagainya semuanya tak akan termasuk dalam kategori daging babi. Wa anna Allah law arada tahrimahu kullahu lanassa ala dhalik. Karena Allah SWT, kalau Allah Ta'ala mengatakan ataupun menghendaki menjadikan babi itu haram semuanya, juzuknya, tubuh badan babi itu semuanya haram, tak kiralah kulit, tak kiralah jantung, tak kiralah apa yang ada pada babi itu, tentu Allah Ta'ala akan naskan. Tetapi dalam Al-Quran Allah menyatakan hurrimat alaikumul maitah waddamu walahmul khinzir, diharam ke atas kamu bangkai, waddamu dan darah, dan juga walahmul khinzir dan daging babi. Itu bermakna yang diharamkan itu hanya daging babi, bukan yang lainnya. Sebab tu dia kata walakinnahu ta'ala nassa ala tahrimi lahmihi faqat, tetapi Allah Ta'ala menaskan haram itu hanya daging sahaja, duna ayyi udwin akhar minhu, bukan anggota-anggota lain daripada babi. Wal khilafu fihi, dan khilaf ini memang khilaf yang berlaku khilaf di antara ulama.
yang dinakalkan oleh Imam Mawardi dalam kitab tafsir Imam Mawardi. Imam Mawardi seorang imam tokoh ulama dari ulama Syafi'iyah dalam tafsir, dan juga Ibnu Hayyan menyebutkan dalam kitab tafsir dan lainnya. Waqad sahha, dan sesungguhnya telah sabit, sahih, telah sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi bersabda, "Idza dubighal ihabu faqad tahura." Apabila disamakan kulit binatang, faqad tahura, maka dia disuci. Wal ihabu, makna ihab itu kulit bangkai yang telah mati. Waqad zahaba ba'dul Hanafiyah, dan dalam aspek di segi fiqh empat mazhab, ulama sebahagian daripada ulama mazhab Hanafi dan mazhab Maliki dan juga mazhab Zahiri, mereka menganggapkan bahawasanya dalam hadis ini dengan secara umumnya yang Nabi mengatakan begitu bermaksud kulit babi juga apabila disamak maka hukumnya suci. Karena dalam hadis ini mutlak. Dalam hadis ini tidak kaitkan dengan kulit apa, cuma umum. Tidak dikatakan mana-mana kulit hayawan, maka apabila disamak maka hukum adalah suci. Wa huwa yashmal kulla ihab duna isna, mengandungi semua kulit. Okey. Wa alaihi, maka bina atas hukum ini, fa inna qalbal khinzir binaan ala aqwal hadhihi at-taifah min fuqaha, maka bina atas hukum ini sebahagian daripada ulama yang mengatakan hukumnya begini, ghairu dakhil fit tahrim, tidak termasuk dalam hukum haram. Kerana jantung babi itu bukan termasuk dalam kulit. Bukan termasuk dalam daging babi. Fa alaihi inna qalbal khinzir binaan ala aqwal at-taifah ghairu dakhil fit tahrim. Wa idza lam yakun dakhilan fil man' jaza lil muslim, maka apabila tidak termasuk dalam hukum haram, maka harusnya dibolehkan dibaginya bagi seorang muslim untuk dia menggunakan dalam hukum jantung ini, terutama sekali wa khassatan idza kanat hayatuhu mutawaqqifah alaih, terutama kali sekiranya kalau hidupnya tergantung kepada perkara ini. Maknanya kalau tidak digunakan jantung, tidak pemindahan organ khinzir kepada manusia, mungkin melibatkan nyawa itu tergadai. Nyawa seorang insan itu akan hilang, maknanya akan meninggal dunia. Maka dalam hukum ini, maka sebahagian daripada ulama fiqh mengatakan diperbolehkan. Dan satu lagi, fa inna muwasafati qalbil khinzir qaribatun jiddan min muwasafati qalbi bani bashar. Dan di antara alasan lain lagi, bermaksudnya sifat-sifat, ciri-ciri jantung manusia itu adalah sangat mirip kepada jantung-jantung babi. Maka oleh itu pakar-pakar doktor, apa yang berlaku di Amerika, yang mengatakan seorang lelaki yang mengidapi penyakit jantung dengan secara serius, maka ulama diperbolehkan dengan keadaan darurat. Al-khulasah, rumusannya, idza tur muslim listikhdami qalbi khinzir jaza lid-darurah bila khilaf. Maka apabila darurat, apabila sudah menjadi satu perkara yang darurat untuk menggunakan pemindahan organ khinzir atau jantung khinzir ini kepada manusia untuk menjaga keselamatan nyawa dan sebagainya, maka hukumnya diperbolehkan. Ad-darurat tubihu al-mahzurat. Maka dalam fatwa kebanyakan ulama diperbolehkan. Dan di sana kita tidak nafikan, ada juga ulama yang mengatakan tidak boleh dan tidak harus, dan menganggap itu adalah perkara yang dilarang. Tapi dengan cara ringkasnya, kita akan mengatakan ini adalah satu rukhsah, satu kemudahan yang Allah Ta'ala memberikan kepada kita. Yuridullah bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah Ta'ala menghendaki kita semua ini adalah dengan kemudahan,
Allah tidak akan menyusahkan kita. Wallahu taala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.